Bismillahirrahmanirrahim. Tak tahu nak cakap macam mana. Roti dia macam keras sikit betul. Tak tahu dia masak macam mana kan. Roti dia keras, bagi Abang Ijat dah fail lah. Guys, assalamualaikum. Kita bertemu lagi dalam vlog Ijat guys. So guys, hari ni Abang Ijat nak buat video santai-santai je dengan Kak Fatihah korang. Ini Abang Ijat nak ajak Kak Fatihah. Ai, terangkat. Napa ke? Hari ni Abang Ijat nak ajak Kak Fatihah korang review satu produk terbaru, menu terbaru daripada KFC, iaitu Golden Egg Burger. Golden Egg Burger guys. So ini sempena Chinese New Year pun. Itulah bau dia pun ada macam bau kari ada. Mungkin ni macam salted egg. Ya ke? Tak pergi tak pernah rasa kan, So Bajak beli 2 set sebenarnya, 2 set. Satu set combo ni harga dia berapa? $14.99. Dia dapat ni, lepas tu dapat fries, lepas tu dapat air. Air. Air dapat ice lemon tea tapi kita orang tukar. Apa tu? Strawberry. So guys, tanpa buang masa, Abang Ijat pun dah lapar. Kak Fatihah korang pun perut dah berbunyi. Jom. Sebab tadi tengah siapkan kek. So Abang Ijat ajak teman dia, jomlah makan. Makan sorang-sorang. Bosan tu so, ya ajak Kak Fatihah. So tadi cepat-cepat buatkan kek customer. So kita takpelah teman. Kan? Baru dapat pahala. Dapat pahala. So guys, kita nak review secara jujur. Apa menu terbaru daripada KFC ni? Sedap ke tak? Doa lu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Lapar betul ni. Amin. Okay, so awak rasa dulu lah. Ladies first. Oh, ada sos? Dia bagi sos. Bagi sos. Tak rasa kentang. Tak rasa kentang? Kentang. Kentang kat sini dia macam ada celup tepung kan. Dia so different lah dengan kentang-kentang tempat lain. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam dia ayam, lepas tu dalam dia macam ada cheese, sayur. Bawah ni dia macam ada cheese. Tak apa. Lepas tu macam ada buat macam ada kari-kari sikit dekat yang ada daun kari. Ha, ada daun kari kot. Kau tak tahulah daun kari ke apa dia dekat salakan ayam tu. Bismillahirrahmanirrahim. Tak boleh buka mulut. Macam ni sedap. On ke tak on? Dia ada macam ada kari-kari sikit. Macam ada mana-mana sikit. Maksudnya dia macam ni lah, salted egg lah. Okay, giliran ai pula. Bismillahirrahmanirrahim. Sos sikit, tak sos sikit lah. Pun tak sos, sikit je. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak lah, dia punya first bite, aku punya dua bite. Sos baik. Macam ni. Tak tahu nak cakap macam mana. Kalau tanya Abang Ijat, roti dia macam keras sikit betul. Tak tahu dia masak macam mana kan. Roti dia keras. So macam Abang Ijat pernah cakap sebelum ni, kalau Abang Ijat makan burger, Abang Ijat memang memilih sikit. Abang Ijat akan rasa roti dia dulu. Kalau roti tu rasa keras, bagi Abang Ijat memang fail lah. So suapan pertama Abang Ijat memang fail lah bagi Abang Ijat. Sebab roti dia keras. Satu kau tengok kekang pecah. Roti dia keras. Tapi sebelum ni Abang Ijat pernah juga makan burger dia yang lain kan. Memang tak baik lah. Lembut je roti dia, tapi ni memang keras. Tak tahulah dia masak tak betul ke, tapi tak tahulah kan. Tapi memang keras lah cerita dia. So rasa dia boleh lah. Dia kuat rasa kari kan. Kita lapar. Dia ada rasa daun kari lah. Tapi tak tahulah korang macam mana. Suka ke tak korang kena rasa sini bagi Abang Ijat. Kalau daripada 10 tu, Abang Ijat bagi 5 je lah. 5 je. Cheese dia pun ada tapi tak rasa. Cheese dia pun tak banyak. Tengok. Isi dia pun lah gitu je guys. Tak tahu nak cakap macam mana. Tapi tak tahulah dekat tempat tu je ke, nanti korang rasa sendiri lah. Yang penting Abang Ijat nak makan lapar ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam dia kering, tak juicy. Nak gigit pun susah tengok.
Lalu kita makan, kalau tu kan dia punya ayam kan macam berjus kan, ni kering. Bagi Abang Ijab memang tak sama ada restoran dekat tempat kita pergi tu, dekat tempat Abang Ijab beli tu ke, ataupun memang rasa dia memang tak sedap. Bukan tak sedap macam mana, memang rasa dia tak berapa sedap. Lepas tu dengan roti dia ke, Allahuakbar. So nanti kau nilai sendiri lah. Tapi sebab lapar, makan je lah. Harga tu mahal pun, RM14. Sedap lagi burger-burger dia yang sebelum ni. Cheese burger tu sedap. Cheese burger semua tu memang padu, roti lembut kan. Maksudnya restoran ni kot. Tak, minum air. Ya, ramai kat luar ni tanya, macam mana kita boleh kenal dulu? Kau tak tahu macam mana Abang Ijab boleh kenal kat pacar kau ni? Tanya kat pacar. Orang tanya kat pacar, cepat tanya, tanya. Soalan ni yang pertama paling paling ni lah, paling win lah, siapa usah siapa. Jawab. Lagi pula kanan. Awak lah usah saya. Halo. Dulu. Kau baca dia tengok Abang Ijab dulu kan. Wah. Abang Ijab apa lagi? kat situ lah kita mula kenal. Dekat tempat kerja kat Pattaya. Abang Ijab makan dulu lah. Kau cerita lah kat Pattaya. Dulu Abang Ijab ni dia selalu tengok wayang. Tapi dulu kerja ke wayang. Selalu perhatikan dia dari jauh. Lalu datang Mamat mana ni? Mamat mana ni? Handsome. Tapi dulu tu rambut. Handsome ke selekeh? Selekeh mana? Oh, rambut dia panjang. Baik ni rambut baru. Lebih kurang lah. Panjang. Selalu dia datang, tak pernah perasan pun dia ni ada kembar. Lepas dia datang, Mamat ni handsome. Selalu cakap handsome macam tu je. Lot of boring math later. Ya, cerita ni macam boleh habis besok ni. Betul lah. Cuma pendek kan? Lepas tu, time tu lah tak ada staff kat ni. Akak boleh tak nak jual tiket ni dengan budak ni? So, kira macam dia beli bayar harga tiket RM9, dia bongkar hall seorang. Abang Ijab memang kaki wayang tau dulu. So, Abang Ijab pernah tengok wayang. Satu hall tu Abang Ijab seorang dia duduk tau. Start tu lah yang kenal kat Fatihah tu. Kan? Macam tu lah cerita dia kan. So, tak boleh tu pakai dia punya staff macam kan? Staff punya tu lah tiket lah. So Abang Ijab dapat tengok figure lah. Awek tu belanja. Awek, time tu awek. So pendekkan cerita, Abang Ijab kena usah tau time tu. Ijab gas. So berbalik pada ayam tadi. Ayam tadi pula. Balik pada burger tadi memang keras. Nak punya pun susah. Okay, tak apalah, habiskan juga. So lah. Kak Patia dah lah pakai apa? Biasa. Tersangkut-sangkut. Makan roti keras pula. Dekat dia punya besi. Tapi just nak rasa boleh kot. Tapi aku rasanya tak recommend kalau bawa balik. Masa dine in kat situ terus makan. Terus makan. Better kot. Mungkin lah kot. Dia lembut lagi sikit. Mungkin lagi sedap ni sebab kita orang ambil bawa balik kan. So mungkin sebab dia keras. Lepas tu tak juicy langsung. Kering. Nampak kan kering kan? Makan satu pun dah apa? Muak. Dia dah lengur, muak dah lengur. Rasa dia pun tak ada nak kata sedap sangat, tak ada. Sebab dia punya isi dia dalam tadi kau macam kau tengok pun macam ada tak ada ni kan. So macam tu lah review jujur daripada kami. Jarang nak jujur macam ni. Ni terlalu jujur ni. Ya, sebab korang yang suruh Abang Ijab review, so Abang Ijab akan review secara jujur lah kan. Tapi tak tahulah tekak korang macam mana, korang kena rasa sendiri. Orang ni semua masing-masing tekak tak sama. Macam kita orang, bagi korang rasa dia better duduk kat situ kot. Tapi kalau untuk makan kali kedua, tak kot. Tak, ni pendek cerita, rasa dia. Kalau awak lah rasa dia. Kalau 10, lambat. Nak gigit macam mana tak? Alamak, Kasia. Cepat habis kan? Cepat habis. Cepat habis kan? Habis, semua habis. Wah. Penuh. Nampak? Tinggal sikit untuk dia. Tuh. Habis. So, itulah review jujur dari kami.
santai je. Memang santai je video untuk kali ni. Apa ni pun Abang Ijan nak buat video santai-santai je kan. Macam ni. Apa je yang korang suruh, nak suruh kita orang cuba, komen je kat bawah. Nanti Abang Ijan akan buat video santai macam ni. Kalau korang ada produk yang nak suruh kita orang review, boleh je. Boleh, tak ada masalah. Nanti korang DM insyaAllah. DM je insyaAllah. Kalau sempat, kita orang akan baca dan balas. Okay, korang kalau misalnya kita orang lambat balas, jangan marah-marah. Yeah. So, terima kasih banyak-banyak pada korang semua. Sorry lah, dah lama tak join sebab Abang Ijad kita tak nak panggil. Ni baru ada. Dari mana awak yang busy buat kek? So guys, terima kasih kerana menonton video ni daripada awal sampai habis. Terima kasih sebab layan kepala gila kita orang ni. So jangan lupa saksikan anugerah YouTuberiti Malaysia pada 15 hari bulan ni di channel YouTube. Link dia Abang Ijad letak kat bawah ni. Jangan lupa korang tengok sebab Alhamdulillah dalam beratus ribu orang dekat Malaysia ni YouTubers. Calon bomba Alhamdulillah tercalon dalam 50 terbaik finalist tau tu. So nanti guys, dia akan pilih lagi yang 15 bulan tu, dia akan tunjuk top 5 lah. Yes, mana so tahu kalau tak dapat nombor 1 pun dalam top 5 pun dah Alhamdulillah. Tapi sebenarnya dah tercalon pun, dah tercalon pun dulu Alhamdulillah. Awal-awal kan, dulu abang buat channel bang kan, daripada Abang Ijad pakai handphone. Yelah, Oppo lama dulu tu. Dulu rekod pakai handphone Oppo lama tu kan. Kena tipu beli kamera burn 500. Macam-macam lah. Macam-macam kalau nak cerita macam-macam. Sebenarnya tanpa korang pun, tanpa support korang pun, Abang Ijad takkan sampai tahap ni. So guys, terima kasih pada korang yang sentiasa support Abang Ijad sampai sekarang. Tak kira lah konten apa pun Abang Ijad buat, terima kasih banyak-banyak. Abang Ijad ucapkan supaya korang semua berbahagia, diberi rezeki bersama keluarga, betul? Jangan berhenti support Abang Ijad. Ya, insyaAllah. Kita jumpa lagi di video akan datang. Macam biasa, teruskan like, share, komen dan subscribe. Jangan lupa suruh kawan-kawan korang semua subscribe. Tengok video Celoreh Bomba. Kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Mesti orang tanya, mana Kasha, mana Kisha? Dia orang kat luar. Kita orang dating. Bye. Bye.